Tolong. Dia cantik, cantik biasa. Kecil kita pergi ke pusat ini. Kacang lagi ceblok kayak gitu. Mati no. Jagung, jagung legi apa orang? Jagung biasa. Konjoi ki. Di, kui. Ya, jadi konjoi. Oh, nak wes kui mati. Durian lencir tok ni. Anak pange lebih arah kuat. Bolong kabeh niki apa tikus? Eh? Bolong banyu ngono iki. Kerajinan kayu tu. Bunyi. Sabar. Oh, nato. Pakai kayu.
Terus ini, oh, gedek. Oh,